episode ini kita tampilkan video kawan kita ngambil jaduk. Semoga sehat selalu. Like a bird on a tree. Ini asal jumpa saya langsung mengadu. I'm just sitting. Ya, bukan. Sahabat salah siro, sahabat kita tengok yang terjadi tetap bersama. Teman nyolong tapi kena daki, okey pancara. Tengok dengan kuduk dia penuh langsung. Saya ajak kan. Bukan Hana, tetap Hana, perisai. Hana akan tetap. Okey, apa penuh juga kan? Tengok nangan kepada buka. Kaka kena hantu. Take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Sayang dah dengan abang. Yang kok lo penyuk lo habis lo nalik lo. Yang merempak lo kok penyuk. Yang nak lah soipo. Yang bawa kurang. Yang kau buat duduk jasa, tagi jasa. Kau bayar jasa lu, luka, nyambar model. Banyak ya? Tidak ada pun bawaan ke gerakan ni. Tidak ada pun bawaan. Dia mencana dan sabar ni. Salam sejahtera. Kerakan Melayu Salam Maya. Dadah. Assalamualaikum. Dadah. Assalamualaikum. Dadah. Assalamualaikum. Good. Like a bird on a tree. Dadah. I'm just sitting here. Dadah. I got time. Clear to see from up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You and me. We meant to be. Forever free.